langkah penjagaan wiper kenderaan supaya keselamatan terjamin semasa hujan. Pernah tak masa hujan lebat tiba-tiba wiper kereta buat bunyi cekik bila tengok cermin pula bukan makin jelas tapi makin kabut. Ini aku nak kongsi cara mudah jaga wiper blade supaya pemandangan kita masa memandu sentiasa jelas dan juga perjalanan lebih selamat. Okey, yang pertama, bersihkan wiper. Bilah wiper sekurang-kurangnya seminggu sekali. Gunakan kain yang lembap ataupun tisu basah. Lap dulu bahagian getah perlahan-lahan. Kadang abuk minyak ataupun sisa sabun kereta tersangkut. Itu yang buatkan wiper skip masa dia menyapu air. Yang keduanya, jangan guna wiper bila cermin kering. Jadi bila cermin kering, getah boleh haus cepat sebabkan geseran.